saja. Bikin apa ni? Ular-ular. Ha? 2.0 bolt on. Sudah siap. Assalamualaikum dan selamat petang saya ucapkan kepada semua penonton. Jadi pada hari ini saya ingin kongsikan sebuah sedikit tentang proses bolt on dekat Mitsubishi Lancer GT 2.0. Jadi macam mana nak tahu kereta ni adalah Inspira ataupun Lancer? Senang je sebenarnya. Dekat pintu driver ni ada chassis number. So kalau kata plate ni Mitsubishi Motor Corporation, that means dia adalah Lancer. Kalau dia tulis Proton, maksudnya dia adalah Inspira lah. Dan nombor ni kita nampak CY4A. Bila ada CY4, 4 ni maksudnya dia adalah 2.0. Kalau kata CY3, yang tu adalah 1.8. Jadi dalam interior kereta dia simple. Ini kira cost effective setup lah. Jadi ada boost meter dekat sebelah kanan pillar, and then ada lagi 3 meter dekat sebelah passenger sana. So basically engine parts ni ada beberapa benda yang kita kena tukar. Mainly adalah intake manifold. Sebab intake manifold yang standard adalah plastik. Jadi kita dah tukar pakai Evo ataupun Rally Art punya, dia besi. Actually nak pakai yang standard pun boleh, yang plastik. Cuma risiko dia kalau kata lama-lama tu takut dia crack lah. Sebab dia dibuat daripada plastik. And then terbokit dekat belakang ni kita pakai TD04. TD04 set daripada Lancer Rally Art. And then intercooler piping kita custom. Yang ni kita buat in-house lah, intercooler piping ni. So blow off, jadi blow off dia masih standard. Sebab ni kira budget setup. Nanti kemudian hari kalau kata owner ni nak tukar pakai HKS ke SAT ke, tak ada masalah lah. Just plug and play dekat sini. And then intake pun kita custom. So yang ni 2.5 inci. Tapi bila sampai dekat MAF punya sensor ni, dia ada reducer. Yang ni size ni 3 inci lah. Jadi kalau kata nak bolt on, dia punya rule dia senang je. Intake punya size ni maksimum adalah 3 inci. Dan yang paling kecil adalah 2.5 inci. Jadi tak boleh lah nak buat housing 2 inci ataupun 3,5 inci. Sebab scaling dah agak susah untuk kita set. Dan selain daripada tu, fuel rail. Okay, ni adalah fuel rail standard. Fuel rail standard Rally Art. So kita tengok fuel rail ni kita dah ada pakai adapter. Yang ni brand Works, Works Engineering punya. And then fuel hose ni kita pakai yang elok lah, yang boleh tahan 100 bar. The reason kenapa kita orang tak pakai standard punya regulator, sebab engine ni dah agak lama. Usually 5 hingga ke 8 tahun. Jadi probability untuk regulator standard tu rosak adalah sangat tinggi. Jadi untuk kurangkan risiko, sebab kan nak tune sekali jalan, jadi kita tukar siap-siap lah pakai adapter. And then return hose ni kita tarik sampai ke belakang. Boleh tengok dekat sini. Jadi hose ni kita masuk dekat celah sini. Okey, lalu sampailah ke adapter sini. And then ada Samco hose ni. So ni adalah boost and also vacuum source. Boost and vacuum source ni kita tarik daripada sini, daripada intake manifold ni. And then make sure kalau kata pasang hose ni, sebab dia senang tercabut tau dekat part ni. So kena pakai cable tie lah nak bagi dia fit sikit. Jadi fuel regulator ni untuk kita set dia, yang part ni sebenarnya dia agak tricky. Sebab ramai orang dia salah set. Ada yang set 3 bar, ada yang set 4 bar, ada yang set 5 bar. So actually regulator ni nak set dia mesti 3 bar. Bila hose vacuum atas ni kita cabut. Okey, saya akan tunjukkan macam mana. Jadi cara nak set fuel regulator ni, dia ada beberapa cara lah nak set. Tapi yang paling tepat sebenarnya macam sekarang kita tengok, dia punya pressure adalah 2.5, 2.6 bar. Tapi untuk kita set dia, kita kena cabut hose vacuum. Okay, hose vacuum ni kena cabut. Make sure dia duduk dekat 3 bar. So bila dah set 3 bar,
engine kena running. Okey, engine running, hose kena cabut. Set 3 bar and then ketatkan dia punya tempat adjustment screw dekat atas ni lah. Ada nut ni kena ketatkan. Then baru kita cucuk balik dia punya vacuum hose. Alright, so dia akan stay dekat 2 point something bar. So banyak orang silap, dia orang adjust masa hose vacuum ni tengah intact. So sebenarnya ni tak betul lah. Bila hose dah masuk, kita adjust, dia akan jadi lagi tinggi daripada apa yang sepatutnya. Jadi cabut dulu hose, baru adjust fuel regulator. And then yang return hose ni seloknya kena pakai size 8mm dan ke atas. Jangan pakai kecil sangat sebab takut dekat return line ni ada pressure build up lah. Untuk fuel return hose tadi, kita akan tarik ikut celah fender ni ke dalam, lalu ke bawah. Sebab dekat bahagian bawah kereta ni ada fuel line yang asal daripada fuel pump sending unit. So dari sending unit tu ada pipe sampailah ke depan. Jadi kita akan cable tie je hose return tu sampailah ke tangki belakang. Okey, jadi hose yang daripada return line regulator tu kita akan sambung dekat sini lah. Macam kereta ni, fuel pump housing ni still lagi kita pakai Lancer punya. So dia tak ada return line. Jadi apa kita buat? Kita dah tambah satu fitting dekat sini. Alright. Sebab sini adalah tempat fitting yang asal. Sepatutnya kalau kata Rally Art ataupun Evo 10, dia memang akan ada satu return dekat sini lah. Jadi wajib tebuk dekat tempat yang sama. Sebab kalau lubang ni dekat tempat lain, contoh dekat sini ke, dekat sini ke, minyak return ni akan masuk direct ke fuel tank. Yang ni adalah fuel board dia. Jadi kalau kata kita tebuk luar daripada kawasan ni, minyak yang return tu dia akan masuk dalam fuel tank. So dekat fuel board ni minyak akan jadi makin sikit and masa tuning akan ada problem lah. Dia akan ada lean condition bila kita tarik agak lama sikit. So yang ni hose ni adalah 8mm. Make sure dia besar lah. Jangan pakai 6 ke, pakai 4mm. So pressure akan build up. Kita nak setting pun susah. Ini contoh macam mana apa yang akan jadi kalau kita tebuk lubang return ni dekat tempat lain. Okey, so kita tengok dekat sini. Yang ni adalah fuel board. Jadi dalam fuel board ni ada minyak. Alright. And then dekat sini ni adalah inlet untuk minyak masuk. So kita boleh tengok inlet ni kecil saja. So kalau kata minyak masuk ikut sini, then fuel pump akan send minyak pergi ke regulator daripada port yang ni, daripada port yang besar ni, dan dia akan return masuk ke return port. Jadi kalau kata lubang ni ada dekat contohnya dekat sini ke, so minyak tu dia akan masuk ke dalam fuel tank terus. That's why kita kena tebuk dekat sini. So kalau tengok lubang ni dia directly akan return minyak ke dalam kita punya fuel board. Okey, dia akan return minyak direct dalam fuel board. So kita nampak dia macam ada satu line lah dekat sini. So dia akan return the fuel board, then baru kita tak ada masalah bila kita high rev. Jadi banyak orang dia sambung minyak return tu dekat hose. Okey, yang ni kita ada satu hose sebab ada tempat fill up minyak. Dan dekat bawah ni ada satu hose yang pergi ke tangki. Ramai orang dia sambung dengan pipe ni. Okey, pipe breather ni lah. Ada setengah orang dia potong, then dia letak T-joint. Sebab dekat dalam ni ada getah. So pipe getah tu diorang potong, diorang sambung dekat situ. Memang tak boleh lah. Sebab usually kalau kita potong kat situ, nanti akan ada masalah lean condition bila kita tarik agak lama. Okey, ada a few benda yang kita nak kena check. Especially kita punya map sensor. Map sensor ni maksudnya manifold absolute pressure sensor. Make sure dia nombor 3 lah, bukan nombor 1 ataupun nombor 2. Sebab kita dah pakai ECU Evo. ECU Evo ni dia mesti kena pair dengan map sensor nombor 3. Alright. And then ada satu sensor extra dekat sini. Yang ini kita panggil sebagai IAT sensor, ataupun nama panjang dia intake attempt sensor. Jadi Lancer ataupun Inspira dia tak ada dua wire ni. So dua wire ni kita custom, kita tarik sampailah ke ECU. Alright, jadi wire yang kita tambah tu
ada dekat soket yang kecil ni. Okey, soket kecil ni kita boleh buka. So wire yang kita tambah tu adalah, alamak ni pun tak ingat dah pin nombor berapa. But then kalau kita pandang straight ke arah soket ni, dia adalah row nombor 2 sebelah kiri. Okey, nombor 2 sebelah kiri, that means row yang ni. Nombor 3 dengan nombor 4 dari atas. So dia adalah wire orange dan juga wire biru ni. So wire ni kita tambah lah. Dan pin ni kita orang ambil daripada soket ECU half cut. So kita korek, kita masukkan balik kat dalam ni. Ada dua ni. So dua-dua wire ni akan pergi direct sampai ke intake atom sensor. Alright. And then kita pun ada tambah satu boost solenoid. So boost solenoid ni brand Mac lah. Function boost solenoid ni untuk kita control boost guna ECU. Okay, kenapa kita guna Mac solenoid ni? Sebab manual boost controller dia ada tendensi untuk overboost, ada tendensi untuk spike. And then given karakter TD04 ni, dia punya boost selalu jatuh dekat high RPM. Jadi nak dapat flat boost curve tu agak susah lah. Jadi dengan ECU control, kita boleh manipulate dia punya wastegate duty cycle table and make sure boost yang kita dapat tu adalah 0.8 all the way daripada low RPM sampai high RPM. Jadi sama juga, ada dua wire boost solenoid ni. So satu wire kita akan tarik direct masuk ke fuse box. So usually kita ambil daripada radio punya fuse lah. Kita tap satu. So ni adalah positive power source direct ke boost solenoid. Okay. And then lagi satu wire kita akan terpaksa tap dekat ECU juga, sebab Lancer dengan Inspira dia tak ada wiring ni. So apa kita buat, kita tambah. Dia dekat soket yang besar ni, soket atas. ECU ni ada dua port. Okay, atas dengan bawah. So kita guna port atas. Yang atas ni row paling kiri. Alright, dia nombor 4 dari atas. Jadi inilah wire dia. Wire ni kita masukkan pin direct pergi ke boost solenoid. So boost solenoid ni dia tak polarity sensitive. That means yang ni, yang sebelah kanan ni positif ke, sebelah kiri ni positif ke, tak ada masalah lah. So boleh cantum je mana-mana. And then ada dua port dekat sini. Ada dua hose. So yang hose dekat belah depan tu, okay, hose yang depan ni, hose yang belah depan, kita pergi ke piping intercooler. Alright, intercooler piping atas. And then yang keluar sebelah kanan ni, port nombor 2, pergi direct ke turbo actuator. So that's all untuk setup boost solenoid, tak susah. Air filter ni kalau boleh jangan ambil yang ada lubang dekat depan. Sebab ada yang ada cone dekat tengah-tengah ni. So that one kita tak nak lah. Kalau boleh biar dia flat dekat depan. Sebab yang ada lubang dekat depan ni usually dia akan create turbulence. So bila ada turbulence, MAF punya scaling akan susah nak dapat. So akan ada certain part dia jadi rich, certain part dia jadi lean. Nak set tu agak susah sikit lah. Another one, breather hose ni. Okay, asalnya breather hose daripada PCV valve ni, dia akan pergi ke intake. But then banyak jadi case PCV valve ni pecah ataupun dia bocor. Sebabnya dia plastik kan. And then over time bila panas, dia dah lembut lah spring tu. So apa kita buat? Kita letak stopper dekat intake ni, stopper nombor 13. Alright. Yang ini kita Samco. Kita pakai Samco size 10mm. Kita direct je buang ke bawah. So that means benda ni tergantung lah. Dekat bawah tu tak ada sambung dengan apa-apa. Sama juga dengan yang sebelah kanan ni. Yang ni pun sepatutnya masuk ke airbox. Asal dia ada airbox tu, dan ada satu hose nak pergi ke throttle body. Dia ada junction kat situ. So kita dah tak pakai. Yang ni pun kita biar dia tergantung kat bawah. Other than that, oil cooler wajib pasang lah. Sebab bila dia tebur, minyak yang masuk ke tebur tu, return dia akan jadi panas. So kita nak kena sejukkan balik minyak tu. If not, bila kita cruising dekat highway, oil temp sekejap dia akan cecah 100 ke 110. Jadi apa masalah dia adalah bila oil temp ni panas,
nanti dia akan jadi ada sludge lah dekat dalam enjin sebab minyak hitam tu start terbakar, and then dia akan melekat dekat permukaan dalam enjin, dekat belah rocker cover, dekat timing chain cover. And then the worst part is if kerak tu masuk dekat kita punya oil gallery, and then oil gallery kita akan start to sumbat lah. Jadi oil pressure akan drop, in the end conrod bearing, main bearing akan rosak. Okey, untuk oil cooler kereta ni kita pakai sandwich adapter. Hose yang kita pakai adalah size 12mm. Make sure jangan lagi kecil daripada 12mm lah sebab travel dia agak jauh, dalam 3 kaki lebih macam tu. So ada 2 hose, satu daripada sandwich tu pergi ke oil cooler dekat sebelah sini. Ada dalam fender sebelah kiri kereta, ada satu oil cooler dekat dalam, and then dia akan return balik pergi ke engine. So kena make sure hose tu at least 12mm. Fitting, make sure fitting dia punya dalam dia agak besar, jangan pakai fitting yang luar je besar, dalam lubang kecil. Macam tu pun ada juga sebenarnya. And then untuk CVT cooler, asalnya CVT ni dia punya apa tu, oil to air heat exchanger dia ada dekat tempat oil cooler yang sekarang kita pasang ni lah. But then kita dah transfer pergi ke depan, duduk dekat depan apa ni nama ni? Aduh lupa pula. Radiator. Bukan radiator, condenser. Duduk depan condenser aircon. Sebabnya bila kita dah bawa on, power yang diproduce agak tinggi, so CVT ada masalah overheating lah. Jadi bila kita letak dekat depan, kita make sure bila kipas radiator on, dia pun akan sejukkan juga CVT kita. And then macam oil cooler tu dia depends pada road speed lah. Lagi laju kita bawa, lagi sejuk lah. But then kalau kata selalu naik genting, bila kita ada situation high load tapi low speed, contohnya kita nak panjat bukit, RPM tinggi, boost tinggi, but then road speed tu rendah sebabnya kita pakai gear 2, gear 3. So untuk condition yang macam tu, kita suggest untuk pasang satu kipas dekat belakang oil cooler tu, and then ada satu manual on off switch. That means kalau kata nak naik genting, kita boleh on kipas tu, ataupun kita boleh pakai thermostatic switch macam Shadow Phantom controller ke, untuk make sure kalau kata temperature above 85 degree, then kipas dekat belakang oil cooler tu akan automatic turn on lah. So kita get ready nak test drive kereta ni. So saya akan share dengan korang semua macam mana feeling bawa kereta Lancer CVT bought on 220 horsepower. Dia sangat reliable, tak ada problem, idling issue tak ada, buka aircon pun tak ada masalah. And kita boleh garanti lah setup yang macam ni usually dia akan last untuk sangat lama. Kecuali kalau kata fuel pump rosak ke apa benda rosak, that one kita tak boleh cakap apa lah kan. So jom kita tengok. Alright guys, so kita tengok kereta ni after bawa on, nak start dia sangat senang. Tak macam setengah kereta tu kalau kita buat dia akan ada masalah, problem, susah start lah. And then kalau kita buka aircon, timing gila apa semua. Untuk setup yang macam ni memang tak ada masalah. And then kereta ni memang saya yang tune sendiri. Kita test lagi sekali. Nak start, sekali start je, macam kereta standard. Kalau kita on aircon pun timing tak jatuh, steady. So basically dia punya feel tu macam kereta ni built from factory. Padahal sebenarnya tak, kita orang yang custom. But then the setup yang buatkan kereta ni ada comfort and ride quality macam kereta daripada factory. Okay, so sekarang kita bawa kereta ni dalam gear D, which means automatic drive. Sama je rasa dia macam standard, tak ada sengguk-sengguk, tak ada semput. Very smooth.
And then dia punya response very instant lah. That means contoh kalau kata kita nak keluar daripada simpang, dia tak ada terbolai. So kita tekan, terus masuk. Syamri, okey. Kau ajak aku bawa naik kereta macam ni, rasa nak ni. Rasa nak bolt on terus Ria. Rasa nak bolt on puas dengan power dia. Jauh beza dengan standard kan. Okey, sekarang kita cruising dekat 80. Kita nak test tarik sikit. Senang-senang je dapat 160. Tekan sikit je. Bonnet dia goyang siut. Lupa nak bagi tahu tadi, dia punya spark plug. Okay, spark plug make sure tukar yang baru kalau nak masuk bolt on set ni. And then dia punya spark plug tu kena gapkan 0.5mm. Kalau tak ada, nanti dia akan misfire lah waktu kita boost. And then tu je lah rasanya untuk semua pengguna Lancer ataupun Inspira kat luar sana. Kalau rasa kereta tu lembab, tak boleh belah, nak potong orang pun susah, boleh bolt on lah. Cost pun tak mahal, roughly dalam 13,500 ke 14,000 macam tu. Boleh dapat complete set dengan exhaust, pipe intercooler custom, boost solenoid, everything included lah. Tinggal boosting.